Aku tampak lah saya. Tampak lah, tampak, tampak. Ih, rambut baru ke tu? Tampak lah, tampak, Oh tampak. tak, In pakai topi tadi. In ih, rambut baru ke pakai topi tu? tadi. In pakai topi tadi, mengasih. In pakai topi tadi, pasu biar je. Mimi Pakai sihat. topi. Kenapa? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah sihat. Mengasih Mekna. Ada kat mana? Ada dekat depan surau. Tadi cuci Dekat mana? Dekat dekat kampung, kawasan. rumah. So sekarang ini buat apa? Kerja ke apa? Setiap minggu depan dah start kerja balik dah. Mimi. Mimi, in doa kat Hina lah. Semoga semangat untuk kembali bekerja. Mimi, Okay, semoga ini akan. semua happy time apa Abang Alif suruh tanya buat untuk speaker untuk Hin. Mimi bangun dan apa yang Mimi cakap tu semua saya faham sangat. Saya sangat faham dan saya faham apa yang Mimi cakap semua point tu semua betul. Terima kasih. Cici. Dah, tapi Syami pun ramai. Syami, Pia, Faiz, Fatin. Betul, mereka semua, dong semua sangat dan tu happy sangat. Alhamdulillah ramai ramai support. Mami buat balik kerja. Mimi ada rezeki kita jogging hiking sama-sama. Eh boleh. Mimi pun nak start. Mimi pun dah nak start konten buat exercise. Mungkin Mimi akan buat dengan trio. So nanti bolehlah Ihin join dalam tu. Ni rakam pun boleh. Wow, ya boleh juga. Okay. Tapi ni takut interfocus kat Mimi je. Sorry nantilah. Tapi sekarang in dah makin profesional. Ah, kita kena profesional, Ihin. Ni profesional. Sorry Mimi. Ini profesional kan? Malu je. Aduh. Kita rasa macam tengah cakap dengan artis lah. Tapi ada rindunya. Eish. Time-time macam ni baru rasa kan dia punya rindu. Ada. Astagfirullahalazim. Apa dia Mimi? Ini rindu siapa? Inkan kan profesional. Yang cakap rindu mereka boleh? Boleh boleh ni. Kukuh kan alasan? Kukuh sangat kukuh. Sebab ramai dekat sini so nampak kukuh lah. Profesional lah. Indah dah makin improve lah. Dan sekarang Indah ada satu bakat tau. Tapi tak tahu Mimi. Oh, bakat tu tak habis lagi? Ada lagi? Jadi tak Mimi? Buat sekali lagi? Buat lag tadi. Indah practice malam. Oh, jadi. Oh, ini bakat yang Mimi pernah guna. Tapi dia macam mula-mula tu memanglah tak nampak sangat kan. Lama-lama moncam. Masa tu bukan bakat Hin lah. Itu kelebihan ke apa? Kelebihan bakat sama lah kan? Kelebihan kat bakat lah. Sama lah. Sebab bakat pun main daripada kelebihan juga kan? Lihat apa? Bakat tu main pada kelebihan. Kalau tak ada kelebihan, macam mana nak ada bakat? Betul. Kan? Okay, itu kelebihan lah. Okay. Faham. Mimi nanti kena salam dekat mereka dan Pak EPR sekali lah. Okay, thank you. Nanti Mimi sampaikan. Mimi rasa diorang pun ada tengok live ni juga nanti. Oh, satu katanya Pak Ayah ada buat live ke tak silap, tak tahu. In boleh ke? Maksudnya In boleh ke? Join live dengan acting? Hah? In boleh join live ke sekali? In sebab In tak tahu. In takut langgar. Boleh kot. Macam random je kan? Okay, faham. Mimi tak lupa lah. Mimi okey je. Mimi nak live dengan Mimi pun okey.
Kenapa senyap tu? Padahal, okey. Mimi, gugup! Kenapa ni? Mimi, ya? Ni nak balik rumah bila pula tu? Lagi, lepas solat ni lah, asal. Asal ni balik eh. Jauh ke balik rumah? Ini boleh jalan kaki je. Hah, jalan kaki tu? Kenapa itu? Sebab ni basuh kereta tadi. Mengasih Mikasa. Mengasih adikku yang paling kuasa. Kau Mimi nak sering jalan kaki ke balik rumah? Min, itu Ihin ada set futsal ke? Ni ada set futsal, tak ada pula. Ada. Hari tu? Ya. Hari tu yang ada main futsal ke hari tu yang ada set futsal? Hari tu ada set futsal ke hari tu dengan dia? Oh, yang tu yang tak balik sebab balik rumah terus. Nanti kita main futsal sekali Mimi sebab Ihin nak riak dekat Mimi boleh? Boleh juga sebab Mimi tak pernah tengok lagi main futsal. Tengok juga kehebatan dia tu kat mana kan. Apa yang bucket dia tu. Masih Mimi sebab nanti Ihin nak boleh riak dekat Mimi. Boleh. Kita tunjuk bucket kita, okey? Okay. Boleh tak? Mimi main defense untuk pertahankan ship to Mimi. Maksudnya saya profesional. Macam Ihin main striker untuk lawan siapa yang nak ngasih adikku. Ngasih Mimi. Kita main futsal sekali lah. Tapi Ihin nak team Ihin tak nak Ihin nak team dengan Mimi boleh? Kalau Ihin team Mimi, Ihin macam pertahankan Mimi lah. Memang daripada dulu sampai sekarang yang pertahankan Mimi. Alamak. Maksudnya dari segi profesional? Profesional lah Ihin ni betul-betul profesional kan? Ihin dah improve lah. Korang Ihin makin profesional kan? Percaya Mimi Ihin makin profesional. Ihin rasa semangat pula. Alhamdulillah. Ya Ihin profesional nampak diorang tulis. Ihin makin profesional. Nak cakap apa? Nanti kita main futsal, kita main dengan AI team lah. Boleh? Main AI team kena set dengan orang kalau diorang nak. Ihin tak ada team luar? Ihin ada team luar. Ihin ada banyak team luar. Ada kawan-kawan dekat situ? Ada. Kawan-kawan sini pun ada. Selalu Ihin main kat mana futsal dengan kawan-kawan? Selalu main dekat Lotus Kepung, dekat Sembang, dekat. Tapi boleh je kalau ajak diorang main dekat area rumah Mimi ke apa. Alhamdulillah. Main kau jauh tu. Nanti set lah. Janganlah jauh sangat. Tak, main dekat-dekat dengan Mimi boleh. Diorang okey je mana-mana. Sebab kita pun pernah, Syak Alam pun pernah jauh. Ada orang cakap nak join Telegram. Ihin ada Telegram group ke? Ihin ada Telegram group. Wow. Gila. Nasib gila. Tak ada lah. Dah. Wow. Idola. Dah. Ni situ sikit. Nak join. Mimi nak join. Mimi nak join. Betul ke? Okay, nanti hantar link dekat Mimi. Oh gila. Mimi tapi kat situ. Okay, tapi okay nanti hantar link kat Mimi. Tapi Mimi yang hantar link nanti Mimi si reply awal kan? Kalau kat situ Tak pastilah sebab ramai kan dalam tu. Oh tak apa. Ni okey je kan. Yang bagusnya sekarang ni makin profesional, Mimi makin cepat reply mesej. Tu yang suka. Oh ya ke? So Ihin kena profesional lah lepas ni supaya Mimi cepat reply ya. Oh betul. Mimi nak tergelap. Ihin dah makan belum? Ihin dah makan dah.
Mimi dah makan belum? Nanti lah. Mimi makan dah tadi konten mukbang. Oh, konten mukbang kita bila nak keluar? Ah, mukbang kita masih bila eh? Yang buah-buah tau. Oh, tak tahu lah. ITM lah kan? Nanti keluar kot insyaAllah. Kita keluar lah tu. Lama kan nak tengok juga kenangan-kenangan tu. Mi, jangan. Tapi kelakar kita kat situ kan macam. Dia dekat situ dia banyak terlalu JJ sangat. Saudi. InsyaAllah. Ini pun dah tak sempat dah. Mungkin itulah last content. Tapi Mimi harap benda tu bukan last content lah untuk Mimi. Mimi pun harap itu bukan last content untuk Mimi dengan Mimi. Kalau ada rezeki kita jumpa. Kalau tak ada rezeki pun alah, boleh je jumpa kat luar. InsyaAllah betul. InsyaAllah ada rezeki kita jumpa. Kalau tak ada rezeki. Nampak macam muka Mimi macam professional sangat lah bila waktu sembang macam ni. Macam mana Mimi? Mana? Aku gila. Dah nampak macam professional ini sembang tadi muka-muka tu. Oh ya, tak ada biasa ya. Biasa ya. Macam mana cakap cara macam? Cakap macam mana Mimi? Abang okey? Alhamdulillah okey ya. Tapi ini nak cakap ni khas untuk Mimi je, tak nak orang lain dengar. Okey, dekat YouTube ramai tengok. Semua orang tutup mata lah, saya nak cakap dekat Mimi je. Okay, pejam mata korang. Mau tutup mata. Nah, buka phone tu tolong off. Kau jaga selalu hatimu sejauh dariku. Tunggu Ihin kembali. Okay, dah boleh buka dah. Boleh buka mata. Ah, boleh ke? Uish. Boleh buka. Mimi pun tutup mata dah apa? Dorang je. Mimi tutup mata tapi telinga Mimi buka. Oh, okey, bagus. Yang tu okey. Aku dah pusing, kena pusing. Sorry. Nanti. Sebab ini, semua lirik lagu ini tak hafal. Ini selalu bermasalah je. Ya ke, tak hafal. Kira okay, hafal sekerat sekat lah, sikit-sikit je lah. Sekat sekat lah. Nanti insyaAllah kan, Taswim akan buatkan lagu untuk kita. Hah? Taswim Rozan. Hey baby, tell me what I need to do. Ya ke? Pandai lah dia. Hai tu Rina dia cumi pula eh. Pandai ya. Lepas ni Taswim akan buat lagu untuk kita ni. Oh bijak lah. Dan Malaysia ni. Tapi Mimi nak lagu daripada Ihin. Okay, special Mimi. Ni kalau daripada side Ihin. Ihin akan menyanyikan lagu tu dengan Taswim. Tak pun Mimi dengan Ihin nyanyi. Macam tu. Sebab bulan 11 ni Taswim datang ke sini. Thank you Taswim. Taswim dalam hati ada pisang aku nak buat lagu apa ni. Okay lah. Tu dia berkata lain dengan Pak I tu. Lepas tu lain dengan Pak I. Add Pak I. Ini tak tahu boleh ke tak maksudnya. Macam mana lain Pak I? Tapi dia kotak eh. Kalau sebelah-sebelah ni tak boleh ke rasanya. Ini pun rasanya kalau sebelah. Kalau ikut rules tak pasti. Takut. Tak apalah Mimi keluar lah. Mimi keluar daripada live boleh tapi dalam hati jangan. Sebab lagi pun Mimi drive ni. Maksudnya Mimi tak dengar. In tak professional ke? In nampak macam tak professional. Alah, in dah practice je. In dah practice. Dia memang practice. Kadang dia kena professional juga. Okay. Tak apalah In. Apa yang penting? Mimi pun dah. Ha? Yang penting kita sama-sama selesa. Menjadi kawan, sahabat. Tak bersama dengan dunia sampai akhirat. InsyaAllah. Uish, jarang lelaki cakap macam ni kat saya macam ni. Selalu saya yang beria. Thank you korang yang mendoakan. Semoga dimudahkanlah doa yang baik-baik. Harap macam tu lah Ihin ni. Mimi okey je. Ihin tak shift dengan Mimi pun Mimi okey lah. Janji persahabatan kita ni ada. Maksudnya mesti berkawan lah. Betul, yang tu boleh penting.
Mimi tak Ni rasa cakap dan Mimi tak berharap pun sebenarnya. macam yang cakap apa, insyaAllah kalau ada rezeki ke apa ke, tak pasti apa-apa kan. Kalau apa-apa pun jadi ke, kalau Abang Alif tanya ke, nak ni ke apa ke kan, dia akan terima je apa-apa. Tapi jika dia beri pilihan, Yes. sebab ingin tahu Mimi jenis yang jenis pertahankan ship bila dengan seorang. So Ihin pun macam tu. Maksud Ihin bukan ikut Mimi, memang Ihin pun jenis macam tu. Mimi pun macam Ihin lah. Apa yang Mimi cakap tu tak lah. Ibarat macam tu lah. Kalau bukan Ihin, solo ke kan? Mana kita tahu kan? Okay je. Okay je. Okay. Terima kasih Mimi tau. Banyak bantu saya. Tak ada Ihin yang banyak bantu Mimi. Tak ada Mimi yang banyak bantu Ihin. Mimi dah bukan dia macam dah tak larat dah sebenarnya pada lama kan. So nak buat balik, nak fresh balik tu makan masa, tapi sebabkan Yihin Jun adalah semangat sikit. Sebab kan Yihin? Ay, hilang Yihin. Mimi tak profesional kan? Mimi yang tak profesional. Iku. Sorry Mimi, marah Mimi. Sorry marah. Sorry marah. Yihin marah Mimi ke? Minta maaf. In janji lepas ni korang buat dah. Ina tak sidai dah. Ina tak sidai dah. Tak sidai dah. Tak ada lah sidai sangat. Kerana ada juga In. Tapi rasa lega dah. Itu Mimi tinggal juga In waktu kena sidai tu. Yang tu In marah sikit. Tapi In dah maafkan dah. Dia ambil pengajaran. Okay, In dah nak asal dah tu. Betul, Mimi jangan lupa solat, jaga diri, jaga solat, okay? Mimi buat yang terbaik, okay? Semangat dalam untuk konten semuanya. Dan semangat nanti, nantikan konten Mimi nanti. In setiasa support Mimi. InsyaAllah, thank you. Thank you, In. Thank you, Senyum. Thank you, In. Okay. Thank you, Mimi. Okay, salam dekat family saya pun, family saya happy sangat. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Bye. Bye bye Mimi. Ni tolong tutup. Ni tak hati nak tutup. Tolong apa? Ah! Nak tutup. Sekejap. Saya nak tutup. Boleh ke kalau saya tahu saya nak tutup, saya buat-buat tak tahu? Biar jadi ada. Baik saya buat tak tahu. Macam mana saya tak tahu lah Mimi? Korang macam mana korang? Macam ni ke? Tepi-tepi ni. Kat mana lah? Weh, tak ni kan? Okay. Terima kasih Mimi. Korang jangan lupa support Mimi, support YouTube Mimi semua. YT Mimi. Terima kasih kakakku, Wibik Syukur. Kakak, Wibik Syukur, nanti bagi link Telegram ya, yang orang mau masuk dalam grup. Boleh follow ke Wiwik Syukur. Nanti dia akan bagi link Telegram. Tele. Okey, saya tak tahu saya boleh ni ke tak, join dengan orang lain ke tak. Dan apa pun, mas